Ada semuanya apa khabar? Hari ni saya nak buat video tentang filem ni. Filem Justice League yang akan keluar. Iaitu filem Wonder Woman. Filem Disney Comic yang buat oleh Warner Bros. Wonder Woman. Ya, Wonder Woman lah. Katanya filem wanita yang paling hebat sekali. Filem ni yang paling depak, yang paling best. Katanya mereka nak buat video tentang, mereka nak buat filem tentangnya. Ya, dah lama juga orang nak tengok. Saya pun dah lama tunggu. Tapi baru sekarang mereka nak buat lah. Saya tak tahu, saya tak cukup maklumat. Sebab kata tak cukup maklumat, saya tunjuk video ni eh. Walaulah saya tak tahu nak cakap macam mana dengan saya tak cukup maklumat. Dan saya tunjuk video ni kejap. Selepas selesai filem ini dihasilkan pada hujung 2018, sequel kepada Wonder Woman pada asalnya akan dikeluarkan pada November 2019, tetapi telah dilewatkan tarikh tayangannya hingga ke tahun 2020 ini. Malulah kena diperbaiki. Kalau tak dibaiki nanti orang tak habis-habis komplain yang filem tak kedapat sambutan. Filem tak dapat sambutan, tak dapat duit lah. Kalau nak buat filem kena buat betul-betul. Kena tarik balik. Jangan siap tayang je. Kena ambil serius tentang tontonan orang. Jika Wonder Woman yang pertama mengambil set masa Perang Dunia Pertama, sequel kedua ini disetkan pada tahun 1984 dan di mana filem ketiganya akan disetkan pada zaman moden. Dibintangi oleh Gal Gadot dan director Patty Jenkins, mereka bekerjasama sekali lagi untuk menceritakan kisah Diana Prince menentang. Sekejap eh, kita ulang balik sebab tadi. Pertama, sequel kedua ini disetkan pada tahun 1984 dan di mana filem ketiganya akan disetkan pada zaman moden. Dibintangi oleh Gal Gadot dan director Patty Jenkins, mereka bekerjasama sekali lagi untuk menceritakan kisah Diana Prince menentang Soviet Union serta Kristen Wiig sebagai Cheetah. Walaupun DCEU mempunyai naik dan turunnya, Wonder Woman berjaya mengekalkan dirinya sebagai antara filem superhero DCEU yang paling berjaya dan kami percaya dengan filem baru ini, kejayaan besar ini akan tercapai sekali lagi. Bagus sekali ni Warner Bros. Okay. Warner Bros dah ambil Disney buat balik semua filem-filem bagus dia. Kali ni mereka ambil serius sikit. Baguslah, mereka buat balik semua filem Wonder Woman ni. Wonder Woman ni agak bagus. Tapi filem yang saya tunggu Justice League. Saya harap mereka dapat balik orang beran sebagai Batman yang Superman. Saya harap mereka jumpalah orang yang sesuai untuk jadi Superman yang Batman. Yang juga Green Lantern ke apa ke. Saya harap mereka jumpalah. Kalau guna pelakon yang sama memang bosan lah. Saya harap Disney Comic akan ambil pelakon yang daripada Malaysia juga lah. Saya juga nak tengok ada tak mereka ada tak karakter superhero daripada Malaysia atau karakter anti-hero daripada Malaysia. Sebab saya teringin nak tengok lah. Kalau mereka ada, boleh bersaing dengan Marvel tu. Kalau Marvel jarang buat lah. Marvel dah kalah lah dengan superhero Marvel dah kalah lah dengan superhero Malaysia ni. Katanya hero-hero Marvel dengan hero Disney Comic akan kurang terkenal sebab filem ada superhero dah. Kalau Malaysia dah pandai buat banyak superhero. Itu ramalan kawan saya, bukan ramalan saya lah. Itu saya cakap pasal komen tu, bukan tu. Siapa yang suka filem Disney Comic yang Warner Bros ni, sila saja komen. Yang siapa yang suka video ni, sila tekan butang subscribe. Saya cakap pasal komen tu, bukan tu, bye.